بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du alhamdulillah berjumpa lagi kita dalam siri kuliah ilmu usul fiqh dan uh, kali ini adalah siri yang ke-24 menggunakan kitab al-wajiz fi usul Al fiqh karangan Dr. Abdul Karim Zaidan uh, dan pada hari ini kita akan uh, menyentuh berkenaan dengan tajuk al-mahkum fi min nahiyatil jihati allati yudafu ilaiha Uh, iaitu uh, kita masih dalam perbincangan uh, al mahkum fi ataupun uh, senang kita faham ialah af'alul mukallafin ya yeah. pada hari ini tajuk al mahkum fi min nahyatil jihaah allati yudhafu ilaiha jadi ke uh, al mahkum fi dari sudut disandarkan kepada mana kan uh, dan secara ringkasnya uh, tajuk ini berkaitan dengan Allah uh, dan juga huququl 'ibad nanti insya-Allah kita akan uh, lihat uh, secara detailnya. Okey. Uh, perbuatan mukallaf yang berkaitan ataupun yang bersangkutan dengan hukum hakam syarak sama ada maksudnya ialah kepentingan ammah, uh, maslahatun ammah ataupun maslahatun khassah. Uh, jadi maksudnya pentaklifan yang Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan, sunatkan ataupun haramkan uh, kepada Uh, umat manusia khususnya yang uh, beragama Islam ialah sama ada uh, perbuatan itu kemaslahatan ataupun kepentingan dan kebaikan perbuatan itu kembali kepada eh uh, maslahat umum ataupun maslahat khusus okey sekiranya maksud di sebalik pentaklifan hukum hakam syarak ini ialah kemaslahatan masyarakat maka kesan daripada pentaklifan itu dinamakan sebagai hak-hak Allah Wataala. Manakala, sekiranya maksud di sebalik pentaklifan itu ialah kepentingan khusus, maka itu dinamakan sebagai hukukul amdi, hak individu. Yang tadi, hak, hak Allah ataupun hak masyarakat. Dan yang kedua adalah hak individu, hukukul amdi, hukukullah dan juga hukukul amdi. Baik, dan dalam satu-satu uh, perbuatan ataupun pentaklifan tersebut kadang-kadang ada dua unsur di situ, eh, sama ada uh, ada hak Allah dan juga ada hak uh, manusia ataupun hak individu dan hak masyarakat dan juga hak individu dan terkadang hak Allah ataupun hukuk Allah dan juga uh, hukuk uh, Mustama huwal ghalib kadang-kadang yang hak Allah itu lebih dominan, atau kan? Ataupun kadang-kadang hak individu itu lebih dominan daripada hak Allah SWT... ataupun hak masyarakat. So nanti kita akan tengok ha? apakah contoh-contohnya. Baik, yang pertama hukukullah hak-hak Allah. Selalunya kita bercakap hak asasi manusia, kan? Tetapi kita lupa ha? ataupun kita sering uh, ketinggalan uh, untuk memahami bahawa di sana kalau bagi orang Islam, dia ada dua hak yang perlu diraikan dan perlu dilihat dan perlu diketahui dan difahami, iaitu yang pertama hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala dan juga yang kedua adalah hak individu. Baik. Bila disebut hukukullah, kan? Maksudnya apa sahaja yang melibatkan kepentingan orang awam ataupun masyarakat ramai. Okey. Jadi sebab itulah dinamakan hak orang ramai ini adalah sebagai hak-hak Allah Subhanahu Wa ya, Taala. ataupun hak Allah Subhanahu Wa Taala itu yang dimasukkan dengannya ialah hak yang melibatkan uh, orang ramai ataupun masyarakat umum. Okey, kenapa dinisbahkan ataupun kenapa dinamakan hak ini sebagai hukukulillah? Ya, kenapa dinamakan hukukul mustama itu sebagai hukukulillah? Kerana uh, besar ataupun Uh, ...pentingnya uh, dan juga uh, dia punya kepentingan itu meliputi ramai pihak ataupun semua pihak, uh, semua masyarakat. Uh, sebab itu dinamakan uh, hukukullah. Okay. Dan hak ini tidak boleh digugurkan dan tidak uh, tidak berhak kepada sesiapa pun untuk at-tanazul, uh, at-tanazul anhu iaitu kita panggil menidakkan ataupun uh, ingin menggugurkan hak ini ya kerana kerana ia melibatkan kepentingan awam nah, sebab kalau kalau kita uh, gugurkan kepentingan awam ini maka uh, dia akan memberi kesan uh, sama ada secara mikro ataupun makro kepada masyarakat kita okey dan ini dinamakan uh, kalau ikut undang-undang uh, dinamakan an nizamul am satu sistem uh, umum uh, ataupun peraturan umum uh, kepada orang ramai. Baik. Okey, menurut Dr. Abdul Karim Zaidan dalam kitab beliau, beliau menyatakan bahawa hasil daripada istiqra' iaitu penelitian uh, mendalam, uh, bahawa hukum Allah terbahagi kepada beberapa kategori. Yang pertama uh, ialah al-ibadatul mahdhah iaitu uh, ibadat yang Allah Subhanahu Wa Taala taklifkan kepada umat Islam. Contohnya al-iman. Kan? Of course lah ini kita panggil uh, yang yang utamanya ialah akidah terlebih dahulu. Kan? bila kita dah uh, beragama Islam uh, maka diwajibkan kita untuk melakukan ibadat-ibadat yang lain. Okey, kal okay. iman was salati wa zakati wa siam wal haji wal jihad wa nahwiha. Jadi iman, solat, zakat, puasa, haji dan jihad ini eh dinamakan sebagai hukuk Allah. hak asasi Allah Subhanahuwataala di mana uh, umat Islam wajib melaksanakan tuntutan ini. Dan dimaksudkan dengan itu dengan pentaklifan ibadat-ibadat al-mahdhah ini ialah tahsil ma huwa daruriyun wa huwa din eh, untuk menghasilkan Uh, apa yang dipanggil sebagai doruriyat iaitu keperluan tonggak asasi manusia iaitu beragama okey dan agama ini uh, adalah doruri satu perkara asas yang tonggak liqiamil mustama wa nizamihi supaya masyarakat ini uh, akan uh, betul perjalanannya dan juga sistem kemasyarakatan akan akan elok ha uh. Jadi kita panggil rupanya ada kaitan ibadat-ibadat yang kita lakukan sebagai orang Islam dengan sistem hidup bermasyarakat ni. Jadi kalau ibadat kita elok, kita panggil sistem ekonomi zakat kita elok, maka sistem kemasyarakatan kita tu insya-Allah akan dipandu oleh Allah Subhanahu Wataala, Kan? Baik wal ibadat kulluha syariah li masalih ta'ud bin naf'il amim 'ala al mujtama' dan ibadat-ibadat keseluruhannya ada dalam syarak kita ini kan ya, semuanya disyariankan untuk kepentingan apa iaitu satu kepentingan yang mana kepentingan itu akan berpatah balik kepada uh, masyarakat okey uh, sebab tu tadi kita katakan uh, apa nama <coughs> bab uh, ikatan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui solat. Ikatan apa nama kita sesama masyarakat melalui sistem ekonomi zakat dan sebagainya. Itu semua apabila kita laksanakan dengan dengan mantap maka insya Allah agama kita terjaga dan juga masyarakat kita pun akan terbela insya Allah. Baik, itu yang pertama. Uh, Allah yang pertama iaitu al-ibadatul mahdah. Yang kedua, yang termasuk dalam kategori Allah ataupun hak-hak masyarakat ini, iaitu al-ibadatul lati fiha ma'nal ma'unah. Contohnya, sadaqatul fitri, zakat fitrah. Kita Alhamdulillah kita dalam apa nama, bulan Ramadan ini, mulai sekarang ini sebenarnya dah boleh bayar zakat fitrah. Dan tak perlu kita tunggu apa nama pada hari raya Aidilfitri baru kita nak Uh, bayar zakat takut-takut tak sempat so digalakkan untuk kita selesaikan zakat fitrah kita ni okey zakat fitrah ini ialah uh, dia di, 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 dikategorikan ataupun dianggap sebagai satu ibadat yang sebab zakat kan ha, uh, kerana ia berbentuk taqarrub uh, kepada Allah melalui sedekah yang wajib kepada fakir miskin okey wa kaunuha fiha al-mauna. Ya, Ma'unah ni maksudnya perbelanjaan. Lian ya, Lianna ha alal mukallaf bisa ghairihi. Kerana ia wajib ke atas mukallaf itu disebabkan orang lain. Okay. bukan semata-mata diri dia saja. Kalau tanggung, dia ada tanggungan, maka dia juga wajib uh, untuk uh, membayar zakat fitrah bagi pihak uh, tanggungan yang contoh macam anak isteri dia lah. Okay. Kama wajabat mu'natuhu khilafan untuk ibadat mahdhah لَا لا عَلَى على المكلف بسبب الغير. Okey. Apa beza antara kategori ataupun apa bahagian yang pertama dengan yang kedua ni? Sebab kalau al-ibadatul mahdhah ini ibadat semata-mata kan? Maksudnya ibadat tersebut wajib kerana ibadat tersebut dan bukan apa nama sebab orang lain. Okey. Tetapi kalau zakat fitrah, okey, zakat fitrah ni dia wajib kerana kerana orang lain, kan? iaitu dia ada tanggungan, right? contoh macam anak uh, bini dia. Kalau anak dia, apa uh, isteri dia seorang, zakat dia seorang uh, bini lah. Kalau ada dua tiga, uh, maka dua tiga bini itu juga kena dibayar zakat oleh oleh dia. Jadi zakat fitrah itu dia wajib uh, apa berdasarkan uh, apa uh, orang lain, kan? Eh? Kepala ikut kepala. Itu maksud. Al-ibadatul fiha ma'nal ma'unah okey Okay. Uh, jadi sama ada Al-ibadatul mahdhah ataupun Al-ibadat al-latifiyah ma'nal ma'unah Ini di, Dianggap ataupun dikategorikan uh, Di bawah Hukuk Allah So kalau tadi sistem solat Rupanya ada Kaitan dia dengan uh, kebaikan Masyarakat, zakat fitrah uh, Dia adik beradik dengan uh, Zakat yang biasa itu pun uh, uh, Juga ada Uh, kita panggil kepentingan dan kebaikannya untuk masyarakat awam. Okey. Uh, yang ketiga yang termasuk di bawah kategori hukukullah... ad-daraib alal ardil al-ushuriyyah kan iaitu cukai-cukai uh, yang dikenakan uh, kepada apa nama tanah-tanah uh, uh, apa nama uh, ini berkaitan dengan uh, zakat tumbuh-tumbuhan. Okey. Ha. dan para ulama usuliyun yang menamakan ad-daraib al ard al-ushriyah ini sebagai ma'unah fiha ma'nal ibadah kan ha. iaitu perbelanjaan yang ada maksud ibadat kan ha. sebab zakat ni kita kata dia ibadat kan okey uh, kenapa dinamakan sebagai ma'unah ha. berbentuk uh, apa kita kena keluarkan perbelanjaan tersebut kerana fala dari Batul ardi kerana dia dianggap sebagai cukai tanah kan okey jadi dengan dikenakan cukai ini maka tanah-tanah itu akan akan apa dikekalkan kepada milik tuan dia okey dan kita tidak boleh kacau tanah tanah orang ni okey itu dari sudut itulah, man. So, bila dia ada miliki tanah, dia bercucuk tanam di situ, uh, tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan, maka dia kena keluarkan zakat. Uh, itulah. Itu dari, dari sudut uh, makna mauna. Okey. Kemudian, cukai-cukai uh, tanah yang sebegini juga dinamakan ibadat. Kenapa? Kerana satu per sepuluh yang diambil daripada zakat uh, tanaman, eh, uh, Sorry, dia dinamakan ibadat kerana satu per sepuluh akan diambil daripada zakat tumbuh, tumbuh zakat tanaman. Ini kalau kita belajar bab zakat lah, dia punya nisab apa nama tumbuhan dan juga bobohan buah banyak mana Detailnya akan kita jumpa dalam kita kita fikrah. Lah. Okay, dan satu per sepuluh ini akan diagihkan kepada asnaf asnaf zakat yang yang lapan tersebut. Dan, dan ini kebaikan dia berbalik kepada kepentingan awam. Okay. Jadi sebenarnya <coughs> bab zakat ini memang manfaat dia kita akan lihat mereka yang memerlukan daripada golongan asnaf yang lapan tersebut fakir miskin apa nama termasuklah kita panggil apa nama orang yang berhutang orang yang berjihad fisabilillah Kemudian Amil, Ibnu Sabil dan sebagainya lah yang lapan tu. Okey, uh, seterusnya kategori yang masuk di bawah hukuk Allah yang keempat ialah al kharaj cukai uh, yang dikenakan kepada orang Islam yang hidup di di negara Islam. Okey, uh, ini adalah cukai yang dikenakan kepada uh, tanah. Uh, yang dimiliki oleh uh, non-muslim eh? uh, di mana tanah-tanah ini tidak dirampas okay? dikekalkan kepada uh, milik uh, tuan dia tetapi uh, kerajaan Islam uh, kita akan ambil uh, cukai tertentu eh? uh, daripada uh, orang bukan Islam ni okay? jadi uh, berapa persen tu bergantung kepada uh, kerajaan lah dan kalau kalau kita dalam konsep negara moden ini sebenarnya uh, kita ada cukai-cukai tertentu. Kan? Sebenarnya bukan sahaja uh, melihat kepada agama semua orang kan dikenakan cukai. Uh, ini ikut siasah syar'iah uh, pada zaman sekarang lah. Okay? Uh, kita dah tak ada istilah uh, cukai tanah uh, dikenakan kepada orang uh, apa uh, bukan Islam uh, zakat hanya dikenakan kepada orang Islam tetapi kalau sistem kita panggil sistem pemerintahan zaman sekarang ni kerajaan akan mengenakan cukai-cukai tertentu contoh macam cukai pintu cukai tanah dengan cukai apa lagi cukai pendapatan cukai kereta road tax tu kan akan dikenakan kepada semua warga negara dan juga sebenarnya orang yang bukan warga negara, negara pun kalau dia buat bisnes di sini dia akan juga dikenakan cukai-cukai tertentu lah. Okey. Jadi bila kita sebut dalam kitab fiqh klasik memang disebut al-kharaj kan iaitu cukai tanah yang dikenakan kepada orang bukan Islam yang memiliki tanah di mana cukai tersebut sebagai jaminan kepada kerajaan untuk melindungi mereka daripada apa-apa uh, masalah lah uh, sama ada diserang oleh pihak musuh dan sebagainya. Okey, tapi kalau kita bercakap dalam konteks sekarang uh, apa nama cukai-cukai yang dikutip oleh kerajaan sememangnya termasuk dalam kategori hukum Allah yang mana kita ni uh, sebagai rakyat yang hidup di Malaysia harus akulah, kan? Uh, walaupun kadang-kadang uh, setengah macam cukai pendapatan, kan? cukai pendapatan ni dia ikut pendapatan kita lah. And, kalau selalunya lah selalunya kalau orang yang uh, grade 41 uh, kemungkinan dia belum kena lagi kan tapi bila dah uh, naik grade uh, apa nama mungkin 48 52 ke atas tu kan uh, pendapatan uh, pendapatan dia semakin meningkat maka uh, lagi banyak duit kita dapat lagi banyak cukai yang kita kena kena bayar kan okay. nah, jadi moral of the story jangan Uh, gaji banyak-banyak. kan? Kalau tidak, kena cukai banyak. Uh, cuma, kita umat Islam, uh, zakat pun kita kena, apa nama cukai pun kita kena. Kalau kita kerja kerajaan, kita akan dikenakan uh, potongan cukai berjadual, PCB. Okey? Uh, dan uh, PCB ni uh, ikut kitalah. Sama ada kita nak tukar kepada zakat ataupun kita nak bayar separuh-separuh. Zakat pun kita bayar, uh, cukai PCB pun kita bayar. Itu terpulang kepada kita lah. Tapi kalau kalau nak apa? Nak, nak jadikan satu saja kita boleh pindahkan uh, PCB itu tukar kepada uh, apa zakat terus okey Jadi cukai-cukai uh, yang yang tadi kita sebut tu sebenarnya manfaatnya kembali kepada masyarakat. So apabila apa sahaja manfaat yang kembali kepada kebaikan masyarakat itu dinamakan hukuk Allah ataupun hukul Mustamak. Okey, Yang kelima. Uh, yang termasuk di bawah kategori hukukullah. iaitu uqubatun kamilah laisa fiha ma'nan akhar ghairul uqubah kan hudud iaitu hukuman-hukuman terhadap jenayah-jenayah uh, tertentu kan uh, antaranya ialah uh, bab hudud uh, kalau kita belajar uh, fik jenayah. kan <coughs> iaitu uh, hudud ini ialah satu bentuk hukuman yang telah ditentukan kadar Uh, hukuman yang tersebut uh, Oleh syarak kerana apa lil maslahatil ammah untuk kepentingan awam okey dan i dan ini adalah kita panggil uh, di di dikategorikan ataupun dianggap sebagai Hukuk Allah kerana apa kerana bab jenayah ni dia akan menimbulkan kepanikan ketakutan kebimbangan uh, terhadap uh, apa nama masyarakat secara keseluruhan bayangkan tengok kalau uh, siapa yang pernah kena uh, rompak uh, apa di rumah dia kan uh, dengan uh, parang perompak uh, pegang parang letak kat leher kita kan jadi menimbulkan uh, ketakutan trauma kepada mangsa kan itu mangsa sebenarnya bukan mangsa saja jiran-jiran bila dia dapat tahu bahawa rumah sebelah dia uh, kena uh, rompak dia tak kena pun Ya? tetapi itu juga menimbulkan ketakutan dan trauma uh, apa nama kepada jiran-jiran tetangga taman tu ataupun kampung tersebut ya? dan juga kampung-kampung yang berjiran bila mereka dapat tahu eh kampung sebelah ya, semalam 2 3 biji rumah kena rompak kan ya? jadi orang dah panik jadi untuk membendung dan menjaga ketakutan itu uh, dalam konsep uh, fake jenayat Islam apabila apa dapat ditangkap apa pesalah itu dan bila didakwa dan di dibicarakan dan disabitkan kesalahan maka boleh dikenakan hukuman-hukuman tertentu dan hukuman kepada al-hirabah rompakan ini memang beratlah dia melihat kepada bentuk mana rompak tersebut dan sama ada rompakan harta sahaja ataupun rompak bunuh kan ni ada juga kan ataupun uh, dia hanya uh, membunuh saja jenis menakut-nakutkan orang suka bunuh orang termasuk dalam kategori al-hirabah jadi uh, kategori ini uh, dianggap sebagai hukukullah kerana ia menyentuh uh, berkaitan kepentingan orang awam uh, jadi syariat uh, syariah Islam bila uh, melaksanakan uh, konsep hukubah dalam fiq jenayan ini untuk menjaga kepentingan dan keselamatan dan uh, keamanan orang awam sekalian. Okey. Okey. Jadi dalam bab jenayah ini, uh, dia disyari'atkan untuk kepentingan awam. Fala yang meliku ahdun isqathaha, maka tidak boleh siapa-siapa uh, untuk pandai-pandai uh, pergi gugurkan untuk maafkan dan sebagainya. Ya? Yeah? Sebab itulah dalam hadis yang masyhur apabila seorang perempuan daripada Bani Makhzum Bani Makhzum ni antara apa kabilah yang apa ternamalah ha di kalangan Arab Quraisy okey apabila salah seorang perempuan daripada Bani Makhzum mencuri dan mereka menghantar wakil iaitu Usamah bin Zaid untuk minta syafaat daripada Nabi supaya menggugurkan kes tersebut tetapi Rasulullah berang dan Rasulullah menyebut satu hadis yang masyhur inna ma ahlakal eh? ladina min qablikum annahum kanu idza sariqa fihim al-sharif tarakuhu wa idza sariqa fihim al aqamu alayhi al-had wa ayyuma Allah law anna Fatima binti Muhammadin sariqat laqatatu yadaha okey apa nama Allah Subhanahu wa taala telah membinasakan uh, golongan daripada sebelum kamu kenapa kerana apabila orang kaya di kalangan mereka orang, -orang bangsawan orang ternama buat jenayah contohnya macam mencuri mereka akan melepaskan pesalah tersebut tetapi apabila orang marahin orang bawah orang masyarakat awam yang apa yang di peringkat bawahan ini mencuri ataupun buat jenayah mereka akan melakukan hukuman jadi Rasulullah bersumpah dengan nama Allah kalau anak Baginda Fatimah itu mencuri sekalipun... Nabi akan melaksanakan... Hukuman potong tangan. Jika disabitkan kesalahan. Okey. Itu ketegasan yang Rasulullah SAW... Uh, tunjukkan... Tentang... Uh, apabila berlaku jenayah... Maka jenayah itu tidak boleh dimaafkan. Uh, dan pelaku ataupun pesalah jenayah tersebut... Perlu bertanggungjawab sepenuhnya... Terhadap jenayah yang dilakukan. Jadi tidak boleh... Uh, apa nama? Kautim dengan apa pemerintah untuk kita gugurkan kes tersebut sebab dia melibatkan kepentingan orang awam ketakutan dan kepanikan orang awam. Baik. <coughs> yang keenam yang termasuk di bawah kategori Allah ialah uqubatun qasirah. Kalau yang tadi uqubatun kamilah. Okey. Dia akan dikenakan apa nama kepada sesiapa sahaja yang apa nama melakukan jenayah-jenayah tapi hukuman qasirah ini iaitu contohnya hirmanul qatil minal irsi diharamkan pembunuh daripada menerima pewarisan. Okey. Uh, kenapa dinamakan qasirah? Sebab uh, hukuman yang dikenakan di sini bukan berbentuk izabun badani. Kan kalau macam uh, jenayah hudud dia ada izab badani iaitu menyakitkan tubuh badan. Kalau mencuri potong tangan kalau apa bazinah ghair muhsan disebat dan jadi melibatkan uh, apa nama penyeksaan terhadap tubuh pesalah tapi kalau uqubatun um, qasirah ini uh, dia berbentuk uh, maknawi di mana dia tidak melibatkan uh, penyakitkan kepada uh, tubuh badan pesalah tersebut tetapi kalau dalam konteks uh, apa pembunuh uh, apa nama apa nama membunuh Uh, apa uh, pewaris dia tu dia diharamkan daripada menerima uh, pewarisan okey uh, uh, kalau qatil ni pembunuh ni dia ada dua dua apa nama dua dua hukuman sebenarnya kan yang pertama dia boleh juga dikenakan hukuman kamilah iaitu qisas kan kalau contoh macam uh, anak bunuh ayah kan Uh, dan juga dia boleh dikenakan hukubat qasirah iaitu diharamkan daripada menerima pewarisan. <coughs> okay, kenapa ini uh, juga termasuk di bawah hukum Allah kan kerana dia melibatkan banyak pihak. Okey. Uh, uh, apa uh, diri pesalah, kemudian mangsa yang dibunuh dan juga ahli keluarganyalah. Okey. Ha uh, jadi uh, kita hukum Allah ni maksudnya bukan bukan kita melihat secara masyarakat keseluruhan juga kalau ada sekelompok kecil bilangan kecil tertentu juga dinamakan sebagai hukukul mustama ataupun hukukullah selagi mana ada dalam bentuk kumpulan beberapa orang tapi kalau individu dan perseorangan itu dinamakan hukukul amdi yang tu kita akan lihat kemudian okey kemudian yang ketujuh banyak hak-hak Allah Subhanahuwataala yang kita kena faham ni kita selalu kalau ikut fahaman barat mereka dok kira hak asasi manusia je mereka tidak pernah apa memikirkan hak asasi Allah ataupun hak asasi masyarakat jadi apabila berlaku pertembungan antara kepentingan awam dengan kepentingan individu mana yang lebih diutamakan sebab tu kita melihat sekarang ni dalam tempoh apa nama COVID-19 kan eh, di seluruh dunia. Di Amerika Syarikat gagal eh, penjarakan sosial sebab apa? Sebab mereka berhujahkan eh, melanggar hak asasi mereka untuk eh, beriadah, berrekreasi, eh, berjalan sana sini dan sebagainya. Kan? Jadi eh, mereka masyarakat sendiri tak faham dan kerajaan Amerika Syarikat, Donald Trump pun tak boleh nak kontrol. Ya, eh, dan cuba memahamkan Uh, ini adalah kepen, uh, pertemuan kepentingan antara kepentingan kecil dan kepentingan awam kan uh, sebab itu mereka gagal uh, dan jumlah kematian di uh, Amerika cukup, tinggi, cukup cukup tinggi kan okey yang ketujuh kategori yang dimasukkan di bawah hukum Allah iaitu uqubatun fiha makna al ibadah iaitu satu hukuman yang berbentuk ataupun ada unsur ibadat di situ iaitu al kafarat kan kafarat-kafarat kafarat yang dikenakan. Contoh macam kafarat uh, apa? Uh, ingkar sumpah. Kafarat uh, apa nama uh, iftar di bulan Ramadan dengan sengaja. Kan? Dan juga kafarat jimak kita dalam bulan Ramadan ini. kena hati-hati. Okey, khususnya kepada suamilah. Kan? Dan juga kafarat al-qatlil khata'. Kan? Kafarat uh, bunuh tak sengaja ni. Semua ini, semua kafarat-kafarat ataupun kafarah ini, ia adalah uh, hukuman kan? kerana apa? Kerana dia disebabkan maksiat yang dilakukan oleh pelaku tersebut. Okey? Dosa lah, kan? jenayah. Uh, walaupun dia tak sampai macam jenayah uh, kita panggil macam bunuh tu kan, tapi maksiat. Iaitu kita kita bersumpah, kita bernazar, tapi kita langgar sumpah. Itu dikira uh, maksiat. kan? Okey. Dan kafarat-kafarat yang kita sebutkan ini, dia ada makna ibadat. Kan? Kerana apa? Dia ada kaitan dengan ibadat puasa, sedekah dan juga membebaskan hamba. So sedekah, puasa itu dinamakan itu adalah ibadat. Kan? Jadi apa nama kafarat-kafarat <coughs> yang -kafarat yang kita sebutkan itu, dia punya punya bentuk untuk kita membayar kafarat itu kadang-kadang berbentuk puasa sahaja. Kadang-kadang kita kena bagi makan uh, orang miskin. Dan kadang-kadang uh, kita boleh memerdekakan hamba. Uh, itu pendetilannya kita rojok kepada masalah-masalah uh, fiqah berkaitan dengan kafarat. Lah. Okay, yang ke-8. Yang ke-8 yang juga termasuk di bawah kategori hukukullah dinamakan haqqun qa'imun binafsihi. Kan? qa yang berdiri dengan sendiri yang tidak ada kaitan dengan apa yang kita sebutkan sebelum ini kan iaitu lam yata'allaq bi zimmati mukallafin li yuaddi'ahu ta'atan lillah dia tidak ada kaitan dengan uh, tanggungan tubuh badan uh, mukallaf kan untuk dilaksanakan uh, sebagai mentaati Allah tetapi wajaba hadal haqqu bi zatihi wabtida'an lillah ta'ala tapi hak ini wajib eh hak ini menjadi wajib ha kerana kenapa kerana ha disebabkan benda tu sendiri bukan disebabkan mukallaf bukan disebabkan kita kan iaitu apa wa huwa khumusul <tutup> ghanaim 1/5 daripada harta ghanimah kan wa ma yustakhraju min maadin wa kunuzil ardi dan apa yang dikeluarkan daripada uh, apa nama galian-galian dan juga harta-harta karun yang tertanam dalam tanah. So apa sahaja yang ghanaim, harta ghanimah, harta rampasan perang, ini bukan disebabkan apa, diri mukalah kan. Tetapi bila berlaku perang, adanya harta rampasan, maka satu per lima itu perlu disimpan untuk hak Allah SWT iaitu bukan maksud kita bagi ke Allah kan. Tapi untuk di, di apa dibelanjakan kepada kepentingan Ha, awam. Ha. jadi itu yang kita kena faham tentang hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala banyak di sini ya. Eh. Kalau ikut ha, Dr. Muhammad Karim Zadan, dia ha, gariskan ada lapan. Okey. Kemudian hakul abdi, hak-hak individu, ya. Yang tadi hak-hak Allah dan ya, ataupun hak masyarakat, sekarang ni hak individu. Adakah hak individu ini tidak dipandang langsung oleh syariat Islam? Jawapannya tidak. Masih lagi dijaga, masih lagi diraikan namun apabila berlaku pertembungan uh, kepentingan seorang dengan kepentingan orang awam maka sudah tentu di situ uh, apa nama kepentingan orang awam akan didahulukan uh, dan sebenarnya tidak mengenepikan apa nama kepentingan individu contoh dan contoh kita mudah bagi ialah kita ada tanah okey uh, tanah kita itu katalah tepi jalan okay. di belakang tanah kita itu Uh, ada tanah milik kerajaan lah. Kan? Jadi, milik uh, kerajaan nak bina masjid. Contohnya lah. Jadi, uh, antara jalan besar dengan tanah yang nak buat di masjid tu adalah tanah kita. Tanah kita, tanah kita ni duduk tengah-tengah kan. Dan nak masuk ke jalan masjid tu tak ada sebab tanah kita. Kan? Jadi, kerajaan nak buat masjid. Jadi, bila kerajaan nak buat masjid begitu, maka kerajaan dia berhak untuk mengambil sedikit tanah kita... Kerana kenapa kerana masjid yang nak dibina itu ialah untuk kepentingan orang awam orang awam Islam yang ada di tempat tersebut tapi kita ni individu pemilik tanah tersebut jadi bila berlaku pertembungan antara kepentingan orang awam untuk mendapat manfaat daripada masjid tersebut dengan kepentingan kita sebagai tuan tanah maka sudah tentu kepentingan awam akan didahulukan tetapi tidak mengenepikan hak kita sebagai tuan tanah iaitu bila kerajaan nak ambil janganlah zalim tak bayar pampasan langsung eh perlulah menyediakan satu pampasan mengikut harta ataupun mengikut kita bagi penilaian semasa eh yang munasabah dan sesuai eh untuk diberikan pampasan kepada individu tuan tanah tersebut itu maksud dia okey jadi bila kita sebut hak individu hakul abdi kan iaitu yang dimasukkan dengan dengan, dengan uh, hakul abdi ini ialah maslahatun khassah lil fardi uh, iaitu maslahat khusus yang berkaitan dengan individu okey uh, iaitu contohnya apa saja hak-hak harta uh, yang melibatkan uh, pelaku tu seorang kan dan dia tidak ada uh, kaitan dengan tanggungan uh, untuk ditaklifkan kepada orang awam kan dia seorang contoh macam damanil mutlafat apa kita ganti rugi ya? benda yang kita rosakkan kemudian wastifai adyun menyelesaikan hutang piutang dan juga diat kan itu semua bila kita lakukan seorang maka kita kena kenalah laksanakan ini kan dan lain-lain Okey. Uh, contoh-contoh yang kita bagi tadi kan. Contoh uh, sebenarnya bukan kita pelaku uh, tapi kita yang uh, contoh macam dhamanil uh, mutlafat. kita empunya barang. Okey, katalah kita ni tuan rumah kan. Mailah ah uh, adik-beradik kita, kawan-kawan kita ni dengan anak-anaknya yang hyperactive Okey, duk main apa dalam rumah kita, duk lari sana sini, terlanggar pasu bunga yang kita beli daripada Itali. Prang, pecah. Okey, jadi pasu yang mahal itu adalah milik kita, okey. Uh, dan bila milik kita, kita berhak sama ada nak tuntut ganti rugi ataupun untuk kita kira halal Kan? lah. Yeah. Uh, itu yang dianggap uh, sebagai hak individu. Yeah. Uh, so kita berhak tuntut dan juga kita sebenarnya berhak untuk memaafkan ataupun berhak untuk uh, menghalalkan uh, tindak tanduk apa. Uh, budak-budak tadi. Kan? Sama juga macam hutang piutang. Kalau kita yang bagi hutang dekat siapa-siapa lah. So kita ni empunya hutang tersebut. Kita berhak untuk menentuk kembali sebab itu harta kita. Kan? Dan juga kita pun berhak untuk memaafkan, menghalalkan hutang yang orang hutang dengan kita. Okey, itu yang dimasukkan dengan hakul abdi. jadi empunya harta tersebut ia juzulahu ayataṣarraf fi khalis haqqihi bima yasha dia berhak untuk bertindak dalam harta yang dimilikinya kan mengikut yang dia suka dia nak halal pun boleh dia nak tuntut hutang tu pun boleh tidak ada masalah okey jadi uh, itulah yang sedikit sebanyak yang kita perlu faham berkenaan dengan Allah dan juga hukukul abdi yang ada mengikut kacamata ilmu usul dan ada kaitan dengan hukum fiqh Okay? Dan insyaAllah kita akan sambung apa nama perbahasan yang seterusnya dalam kuliah yang akan datang. Jadi setakat itu saja kuliah kita pada hari ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kurang itu datangnya daripada diri saya. Aku lukau lihaza wa astaghfirullahalazim. Uh, li walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.